Gagal itu biasa. Berusaha tanpa putus asa itu luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini cikgu akan tunjukkan cara-cara bagaimana kita nak menghantar tugasan melalui aplikasi Flipgrid. Jadi yang pertama sekali, kita mesti pergi ke Play Store ataupun App Store untuk download aplikasi Flipgrid. Okey, boleh type Flipgrid dan dia akan muncul ada butang, ada logo Flipgrid yang berwarna hijau, putih dan merah. Jadi kita install. Apps ni tak berat sangat, dalam 21 MB sahaja. Okey, tunggu sehingga apps selesai install. Okey, boleh klik open. Bila klik open, dia akan bawa kita ke main page. Jadi tekan next. Bila kamu seorang pelajar, pilih student. Bila kalau kamu seorang guru, pilihlah educator dan klik next. Join code akan diberikan oleh guru apabila guru memberikan tugasan kepada murid. Jadi kita boleh masukkan join code di sini. Boleh type join code yang diberikan oleh guru. Dan tekan go. Join with Google. Pilih akaun Google yang sesuai. Okey, di sini kita dapat lihat tugasan yang cikgu berikan dan juga respons yang telah diberikan oleh kawan-kawan. Jadi, kita boleh masukkan respons kita dengan menekan add response. Flipgrid akan tanya beberapa soalan, jadi allow sahaja semua soalan. Okey, jadi kita dah ready untuk ambil video untuk rakam, tapi belum rakam lagi. Kita boleh pilih efek yang kita nak. Contoh, kita boleh pilih frame, nak bagi lagi cantik. Kita juga boleh masukkan teks. Kita boleh pilih bentuk teks apa yang kita nak masukkan. Kita juga boleh pilih ink kalau kita nak lukis. Boleh pilih board. Dia pun ada juga whiteboard untuk melukis ataupun nak menulis apa-apa. Ada stickers macam emoji, accessories. Boleh masukkan gambar lain, boleh masukkan GIF dan ada frame. Boleh pilih stickers apa yang kita nak. Kalau rasa tak nak, kita boleh delete dekat bakul sampah tu. Boleh pilih stickers lain. Stiker tu boleh kita kecilkan dia atau besarkan dia. Okay, kita boleh mula rakam. Kita tekan button yang ada di sini dan boleh mula merakam. Setelah siap rakaman, kita boleh tekan next. Di sini kita boleh review video tadi dan kita juga boleh edit, boleh buang ataupun kita nak add video yang lain. Kalau dah setuju, dah berpuas hati, boleh tekan next. Kita tulis nama yang nak di display kan nanti. Tulis nama penuh lebih sesuai. Dan klik submit. Okey. Video anda sedang di-upload. Sekejap sahaja. Boleh tunggu. Jadi kita boleh save video yang kita dah buat. Kita nak share video kita dengan kawan-kawan pun boleh. Tapi yang penting kita tekan return to topic. Jadi kita dah nampak respons yang kita berikan dalam tugasan guru. Jadi guru akan semak dan berikan mata PBD untuk tugasan yang kamu buat. Setakat itu dahulu perkongsian cikgu mengenai cara menghantar tugasan melalui Flipgrid. Semoga ilmu yang dikongsi memberi manfaat. Sekian, Assalamualaikum.